10 minit lagi yang betul. 3 minit. Ya? Tadi saya cakap hanya 10 minit. Betul-betul. Lah Jelutong tak berucap lagi nampak tu. Tak apa-apa, apa. dia pun oh. bagi saya 10 minit. Boleh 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 yang betul. Baru nak mula. 2 minit dah. Dah rekod dah 12 minit 3 minit lagi. <laughs> tadi Tan Sri speaker dia dia mencelah, dia mengambil 2 minit daripada saya. Minta 5 minit. Boleh. Eh <coughs> uh, sebelum bermula ya. Saya baru nak mula ni uh, Yang berhormat uh, ni, uh, Yang betua Sebelum bermula saya ingin mengucapkan Tahniah kepada yang berhormat Yang di betua atas tempoh masa yang Ditetapkan Di mana dengan masa yang sebegini Ni sebelum saya tahu saya ada 2 minit lah Setiap wakil rakyat dapat Menyuarakan pandangan dan pendapat Berhubung bajet perbahasan Yang di antara yang terpenting Yang diadakan di Dewan ini Jangan sekali-kali kita mencontohi tindakan dan kelakuan seperti di Perak dengan kerajaan lanunnya yang telah meluluskan belanjawan negeri atau bajetnya dalam tempoh 20 minit. Dalam soal bajet, apa yang telah dicadangkan nak dapatkan pendapatan tambahan melalui tindakan-tindakan seperti service charge atas kad kredit pembayaran cukai keuntungan syarikat minyak secara current year good service tax, penswastaan dan sebagainya semua ini adalah pendekatan yang mudah tetapi mengembalikan kos kepada rakyat rakyat terpaksa menanggung kos atas sebab ketidakkeberkesanan dan sikap tidak berhemahnya kerajaan barisan nasional ia menambahkan hasil atau mengurangkan perbelanjaan tetapi bukan cara dengan cara yang konstruktif sebaliknya menyempitkan ruang bergerak dan berbelanja rakyat jelata. Daripada kita membebankan rakyat, tidak akan mungkin kita mengkaji kaedah pengurusannya lebih berkesan dan bertanggungjawab. Good governance dengan izin, supaya kebocoran dan ketirisan tidak lagi berulang. Kebocoran dan ketirisan yang dianggarkan sebanyak 28 bilion untuk tahun 2008 adalah jumlah yang mampu menyebabkan sesebuah kerajaan yang kenal erti malu untuk meletak jawatan. Lebih-lebih lagi sekiranya ianya merupakan satu perkara yang berulang tahun demi tahun. Tuan Yang Dipertua, sebagai contoh, kita tahu bahawa Petronas menampung subsidi berbilion ringgit setiap tahun kepada IPP hasil jualan gas asli dengan harga bawah harga pasaran. Jumlah subsidi yang telah ditanggung oleh Petronas sejak 1997 adalah sebanyak 35.7 bilion ringgit. Tidakkah lebih baik sekiranya duit berbilion ini digunakan untuk membayar balik sahaja PHIPP sebagai compensation dan dengan itu membebaskan negara dari satu perjanjian yang jelas mengkhianati kepentingan negara. Atau ianya digunakan untuk menukar proses penjanaan dari jenis yang menggunakan gas asli kepada jenis yang lebih ekonomi dengan ini memungkinkan gas asli ini dijual dengan mendatangkan hasil yang lebih besar kepada negara ini menjadi bertambah relevan apabila mengambil kira perancangan kerajaan untuk membangunkan stesen hidro di Terengganu dan di Pahang sedangkan kelebihan kuasa penjanaan penjanaan kelebihan kuasa penjanaan tenaga sekarang ini adalah melebihi 40%. Apa guna dibelanjakan wang berjuta-juta untuk kuasa penjanaan tambahan yang disebut di sini 5 bilion bagi TNB sedangkan IPP terus diberikan keutamaan sememangnya kerajaan Barisan Nasional telah berusaha mencari pengganti kepada penjana kewangan yang baru yang boleh menggantikan hasil minyak khususnya namun usaha-usaha ini semua gagal disebabkan tiada kesungguhan dan keikhlasan seperti isu cas tahunan atas kad kredit BN hanya melihat masalah yang dihadapi sebagai peluang merompak kekayaan negara menyusahkan rakyat bukan menyelesaikan masalah. Masalah dadah masih tidak diatasi walaupun berbilion telah mengalir melalui pusat-pusat serenti. Masalah sosial terus dihadapi walaupun berbilion juga dibelanjakan melalui program LPKN. Begitu jugalah nasibnya dengan usaha-usaha Barisan Nasional untuk membawa negara ke suatu asas ekonomi yang selain dari minyak. Usaha menceburkan negara dalam bidang industri berat Menghasilkan skandal pewaja Penceburan dalam industri otomotif Hanya mampu menjadikan harga kereta melambung tinggi Hingga ke hari ini Rakyat dibebankan kegagalan barisan nasional Dalam industri otomotif ini Ada yang secara sinis menyebut Usaha mengadakan sistem pengangkutan awam yang baik dan berkesan Sengaja digagalkan kerana ianya akan mempunyai impak negatif terhadap jualan kereta sedangkan jualan kereta ini membawa pendapatan yang tinggi kepada kerajaan Usaha menceburkan negara dalam bidang ICT dengan terlancarnya MSC, Cyberjaya dan sebagainya hanya melihat perbelanjaan berbilion-bilion tanpa mendatangkan pulangan yang signifikan Usaha menjadikan negara hak pengangkutan hanya menghasilkan skandal PKFZ Berdasarkan sejarah kegagalan yang sebegini, tidaklah khairat skepticism yang dizahirkan sebahagian masyarakat terhadap cadangan menceburkan negara ke arah ekonomi inovatif dan R&D iaitu ekonomi berpendapatan tinggi. Bagaimana rakyat boleh meyakini seruan ke arah inovasi sedangkan kerajaan langsung tidak mempunyai pemikiran yang inovatif? dalam pendekatan mereka terhadap masalah yang dihadapi rakyat sebagai contoh persoalan IPP sebagai contoh persoalan tol dan kutipan tol dan konsesi tol yang telah diberikan yang dicadangkan juga untuk dibeli beli balik supaya rakyat mendapatkan manfaat sebagai satu lagi contoh persoalan automatic pricing mechanism terus digunakan untuk menentukan harga minyak semenjak tahun 1984 ya iaitu 25 tahun punya formula tak dikaji-kaji ya sedangkan pada tahun 1984 harga kereta baru hanya dalam lingkungan 20000 kerana Proton tak ada lagi rakyat belum lagi dibebankan cukai kenderaan yang yang tinggi begitu juga rakyat belum lagi dibebankan dengan budaya cash cow barisan nasional dengan kutipan tol dan sebagainya. Tidakkah kos-kos tambahan seperti ini yang mempunyai impak terus kepada kos pengangkutan rakyat sepatutnya diambil kira apabila kita ingin menentukan harga minyak untuk rakyat. Pendekatan yang inovatif untuk menyelesaikan masalah ekonomi negara dan rakyat adalah apa yang diperlukan. Bukan inovatif dalam merompak hak rakyat jelata dan hak negeri dengan kaedah seperti pembohongan dan penggunaan istilah wang ehsan dan ron 97 ya. Ha, ini yang inovasinya yang ada pada barisan nasional ya. Selagi mana kerajaan barisan nasional tidak mahu berterus terang dengan rakyat dan call a spade a spade maka ia akan terus gagal mengemukakan sebuah bajet yang mantap dan bernas. Kalau tidak segala yang dikatakan hanya merupakan retorik politik dan rakyat hanya mampu menunggu skandal apa pula yang akan timbul dalam melaksanakan wawasan bajet yang baru ini berapa bilion pula yang akan burn atau hangus kerana wawasan yang dibentang tanpa pendedahan kaedah dan cara untuk mencapai matlamat yang digambarkan di situ merupakan satu wawasan yang tidak boleh dipakai. Hakikatnya, kita tidak akan mendapat satu bajet yang bertanggungjawab dan penyelesaian masalah ekonomi negara di bawah pentadbiran yang sedia ada. Datuk uh, speaker, saya dalam bahasa istana ya, ingin pohon sembah derhaka dan tolak bajet ini. Terima kasih.